Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada uz syaitan rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kasih kepada tuan timbalan pengerusi tetap. Yang amat dikasih Tuan Guru Al Mursyid -Am. Yang amat dikasih yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden. Sof Pimpin PAS yang berada di atas sesahabat dan dewan berada di bawah dan kepada seluruh saf perwakilan di semua peringkat jika tidak kerana bulan masakan bintang melangit tinggi jika tidak kerana perjuangan tidak kita berada di sini Allah! para muktabirin sekalian semisi muktamar ini akan mendapat liputan yang sangat luas daripada seluruh rakyat Malaysia khususnya dan insya-Allah akan mendapat liputan luas di seluruh rakyat di dunia insya-Allah. Dan kita mudah mudahan muktamar ini akan menghasilkan keputusan-keputusan yang besar yang akan memberikan natijah yang baik kepada perjuangan PAS apatah lagi kita dalam persiapan untuk mendepani Perayaan 15 yang akan hadir tidak lama lagi. Pengurusi tetap dan para muktamirin sekalian. Dewan pun PAS diberi tanggungjawab untuk membahaskan tajuk Hala Tuju Muafakat Politik PRU ke-15. Muafakat politik dalam PAS ini bukanlah satu perkara yang baru yang ingin kita bincangkan di sini. Bahkan ia adalah perkara yang telah lama kita laksanakan dalam perjuangan PAS. Bermula daripada era 50-an, 60-an, 70-an, 80-an dan hingga ke hari ini. Ia tidak pernah Kering daripada idea-idea yang bernas yang dikeluarkan oleh pimpinan-pimpinan kita. Buktinya adalah kertas kerja yang dibuat oleh Tong Guru presiden kita. Pada 7 Oktober 1988 iaitu 33 tahun yang lalu dan individu ini yang yang menulis kertas kerja ini masih lagi bersama dengan kita hari ini, masih lagi bersama dengan perjuangan kita hari ini dan tuan-tuan sekalian, Tuan Guru Presiden kita antara orang yang telah lama melalui liku-liku perjuangan yang begitu banyak dalam perjuangan ini. Dan kini itulah beliau sebagai Tuan Guru, juga sebagai seorang Presiden, juga sebagai seorang Imam kepada harakah Islam yang ini. Bukan sahaja di peringkat Malaysia, bahkan minal a'imma fil alam. Maka tuan-tuan sekalian, Beliau menjadi pemimpin yang juga di peringkat antarabangsa dan beliau juga adalah seorang yang mempunyai ilmu yang sahih dari sudut harakat Islamiah, dari sanat yang betul. Maksud sanat yang betul itu adalah rantaian ilmu dan kefahaman harakah yang diambil dengan betul dari guru-gurunya yang terlibat secara langsung dalam perjuangan Islam Justru beliau sangat memahami akan perjalanan sesebuah harakah Islamiah dan beliau mempunyai pengalaman yang panjang tentang liku-liku dan cabaran serta sifat-sifat yang mengelirukan daripada niat-niat yang menyimpang dalam medan perjuangan siasat ini. Dan kita perlu fahami bahawa ciri-ciri kepimpinan itu mestilah memiliki akliyah asiasiah yang mana hanya terhasil dari pengalaman yang panjang jika seseorang itu berilmu Tetapi pengalamannya singkat Pendapatnya, lazimnya tidak tepat Maka perlu kepada pandangan orang yang mempunyai pengalaman Yang panjang Walaupun kadang-kadang Ilmunya terbatas Apatah lagi jika ilmunya mendalam Seperti Datuk Seri, Tuan Guru Presiden Yang kita cintai Jadi di sudut hierarki Memang kita tidak boleh Mendahului Presiden Kerana huwa imamuna fi hazal jihad. Para muqtarimin sekalian, satu tah kerja yang telah ditulis di zaman itu pada tahun 1988 yang disebutkan tadi. Tahaluf, hukum tahaluf. Tahaluf diizinkan oleh syar'i apabila melengkapi syarat-syaratnya. Saya nak beritahu di sini ialah ketika itu Tuan Guru Presiden telah membahaskan, telah membawa tajuk ini kepada kepada jemaah ketika itu kepada parti kata-kata itu. Dan hari ini kita cuba membahaskan semula perkara ini. Nak disebutkan sini Tuan Guru Presiden 30 tahun lebih awal daripada kita. Maka tuan-tuan sekalian antara petikan dalam kertas kerja tersebut ialah yang disebut oleh Tuan Guru kita ialah dalam situasi sekarang hendaklah diberi perhatian kepada beberapa perkara yang boleh menjejaskan maslahat di antaranya ialah pertama matlamat menegakkan negara Islam adalah sangat penting dalam strategi yang diambil oleh harakah Islamnya. Oleh itu, jangan terikat dengan janji yang menghalangnya atau syarat-syarat yang mengikatnya. Waktu tu lagi, Tuan Guru Presiden telah menyatakan perkara ini. Dan hari ini kita berbahas perkara ini dengan panjang dan lebar. Kedua, mengutamakan persefahaman dengan kumpulan-kumpulan Islam yang berpengaruh dan mempunyai titik pertemuan dalam perkara prinsip yang boleh dipercayai. Bukannya yang lemah tidak berperanan kemudian itu dengan kumpulan-kumpulan Islam yang lain. Kursi tetap dan para muktamir sekalian, PAS bukanlah baru dalam menjalinkan sebuah muafakat politik. Bukan hari ini baru kita nak bincang. Bukan setahun dua baru kita nak bicarakan. Bahkan PAS adalah sebuah parti politik yang sangat lama berpengalaman dalam menjalinkan muafakat politik sejak dahulu hingga kini. PAS pernah mengadakan persefahaman politik dengan angkatan perpaduan umat Apu pada 1988 hingga 1996. Apu ditubuhkan oleh berjasa dan turut disertai oleh Hamim dan sebuah parti India Muslim yang dikima dan juga semangat 46 ketika itu. Pas telah memperlepori penubuhan Majlis Gerakan Keadilan Rakyat Malaysia yang digerak yang dipimpin oleh almarhum Dato' Ustaz Fadil Nur selain NGO yang individu ternama yang digerak ketika itu yang turut disertai oleh DAP dan PRM dengan tujuan untuk menentang keziliman ke atas rakyat pada tahun 1998. PAS juga ber pernah bersama dengan DAP, PKN dan juga PRM yang telah menubuhkan barisan alternatif pada tahun 1999 sebagai barisan pembangkang untuk menghadapi barisan nasional ketika itu. So, selain inilah perjalanan panjang yang sikap jika kita baca sejarah ini semula daripada dulu hingga kini, maka PAS tidak pernah tidak pernah terasing daripada mana-mana pakatan, mana-mana persesaman, mana-mana kerjasama politik yang dilakukan daripada, daripada dulu hingga kini. Dan terkini Tuan Sulaiman seringkaskan sejarah ini PAS telah mengadakan satu pakatan politik yang baru bersama dengan AMNO pada tahun 2019 setelah parti Melayu itu tewas dalam pilihan raya umum ke-14. Ke, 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 ke 14. pakatan ini dikenali sebagai Muafakat Nasional ataupun MN yang bertujuan untuk membentuk penyatuan bagi mengukuhkan semula politik Melayu ketika itu. Dan PAS menyertai satu kerjasama parti-parti politik bagi menubuhkan kerajaan setelah PH tumbang. Pakatan politik yang disertai oleh AMNO Bersatu MCA, MIC dan juga GPS ini dikenali sebagai Perikatan Nasional dan mereka telah berjaya mengemudi sebuah kerajaan baru pada tahun 2020. Daripada senarai panjang ini, tuan-tuan sekalian, Kerjasama politik PAS lebih 60 tahun dulu menunjukkan bahawa, bahawa, PAS adalah parti yang sangat terbuka dan sentiasa cenderung untuk bekerjasama dengan mana-mana parti politik yang mempunyai objektif yang sama dengannya. Mana-mana parti politik yang mempunyai objektif yang sama dengan PAS, insya Allah kita membuka ruang untuk kita berbincang dan boleh kita bersama. Tindakan PAS pada hari ini untuk membentuk kerjasama dengan AMNO dan bersatu bukanlah satu perkara yang aneh. Bahkan merupakan satu ciri khas bagi PAS iaitu mendokong politik perpaduan. Timbalan pengurusi tetap dan para muktamiri sekalian. Dalam kita bertahaluf ataupun kita melaksanakan kerjasama politik ini. Dewan Pemuda PAS mengingatkan semula kepada para muktamirin untuk sama-sama kita hadam dan kita memahami dengan sebenarnya apa yang telah digariskan oleh Majlis Furoh Ulama dalam enam syarat tahalusiasi sebagai panduan kepada pimpinan dan juga anggota parti. Enam syarat tersebut ialah tahaluf misilah dijadikan wasilah untuk menegakkan Islam memperkukuhkan kedudukan umat Islam serta membuka ruang untuk perlaksanaan Islam. Kedua, tahaluf misilah dipastikan dasar-dasar Islam dapat dipertahankan dengan sempurna. Ketiga, intima mestilah diberikan hanya kepada kepimpinan PAS, bukan kepada rakan tahaluf. Keempat, tahaluf hendaklah dijadikan ruang dan medan untuk kita menyampaikan dakwah. Dan kelima, matlamat kemenangan Islam tidak boleh menghalalkan tahaluf secara mutlak. Dan yang keenam, majlis syurah ulama' mempunyai kuasa membuat keputusan mengenai kesenambungan tahalusiasi berdasarkan kepada masalah dan mafsadah syariah dari semasa ke semasa. Maka saya mengingatkan kepada kita semua untuk sesama kita meneliti dan memahami enam syarat yang telah digariskan oleh Majlis Syurah Ulama kepada kita. Timbalan pengusir tetap dan juga para muktamirin sekalian. Namun Dewan Pemuda PAS melihat realiti apa yang berlaku hari ini. Terdapat kekeliruan terhadap definisi muafakat politik yang menjurus kepada pelibatan beberapa pihak sahaja. Sedangkan maksud muafakat itu yang sebenarnya adalah tidak tertutup dan tidak terikat seperti mana yang tercatat dalam ucapan dasar presiden yang kita dengar pada pagi tadi. Hargailah, renunglah apa yang telah disampaikan oleh beliau dengan penuh rasa kehormatan yang tinggi terhadap apa yang telah disebut oleh Tuan Guru Presiden kepada kita. Muafakat adalah kerjasama yang luas merangkumi semua pihak dan ia misilah menguntungkan Islam. Dan slogan Islam memimpin ini misilah dijulang dan bukannya Islam dipimpin. Perlu memahami Islam itu misilah memimpin. Bukan Islam dipimpin. Itulah yang perlu Diper, dipegang oleh seluruh ahli-ahli PAS di semua peringkat. Kedua, setelah DAP dan PH menerajui kerajaan khususnya selepas PRU ke 2018, kita melihat sendiri bagaimanakah kepentingan Islam mula terhakis. Ketika itu, selain kita sendiri daripada PAS, kerajaan UMNO dan juga mungkin rakan-rakan dalam bersatu ketika itu mereka sesak nafas melihat apa yang berlaku. Mereka juga rasa bimbang dengan apa yang sedang berlaku ketika itu. Cengkaman yang dahsyat dibuat oleh DAP dan PH ketika itu. Terhadap umat Islam. Maka para muktamirin, kita boleh menyaraikan sendiri apakah yang berlaku ketika itu. Hingga kita tidak sanggup lagi melihat mereka memegang tampuk kuasa negara dengan begitu lama. Persoalannya, adakah kita sanggup membiarkan mereka kembali berkuasa? Kita sedar DAP dan PH ketika ini tidak perlu bekerja keras untuk kembali berkuasa. Tuan selain DAP dan PH ketika ini tidak perlu bekerja keras untuk kembali berkuasa. Mereka hanya menunggu detik-detik untuk kita berpecah. Mereka hanya menunggu untuk melihat kita berkecai dan hancur. Ini mungkin sedang diterjemahkan dalam PR mereka yang kita sedang lalui ketika ini. Meskipun perit untuk kita telan tetapi kita kena hadapi kerana perjuangan yang besar sedang kita lalui di hadapan sana. Tuan-tuan sekalian, maka atas kesedaran itulah lahirnya muafakat ummah. Ia dinamakan MN dan seterusnya PN yang melengkapi hasrat MN yang punya hasrat yang sama yakni sama-sama menggerakkan ataupun menegaskan bahawa kita tidak akan menerima mana-mana kelompok yang ekstremis yang ekstrem yang tidak boleh berada dalam tampuk kepimpinan negara sikit lagi timbalan kekanda fungsi tetap lagi dan ketika wujud PN inilah tumbangnya pakatan harapan dan kita berjaya mengambil alih kerajaan pusat dan beberapa buah negeri termasuklah negeri di Borneo. Di sana ruang dakwah kepada PAS semakin luas dan peluang kepada PAS untuk memartabatkan Islam semakin bersinar. Ini tidak dapat kita nafikan. Ia boleh ditanya kepada rakan-rakan daripada Borneo, daripada Sabah dan Sarawak. Pemuda juga ingin menegaskan memuafakat kita jauh lebih besar. Bukan hanya dalam kerangka parti politik, dalam pilihan raya semata-mata. Bahkan umat ini perlu disatukan dengan agenda besar. Bukan hanya sekadar perbincangan berkaitan kerusi sahaja, bakal lebih besar daripada itu yang perlu kita perjuangkan. Maka inilah terjemahan muafakat ummah dalam konteks muafakat politik, dalam muafakat dan apa saja kerjasama PAS bisilah memimpin, beraksi sebagai seorang pemimpin. PAS tidak boleh dipimpin oleh pihak lain kerana PAS punya dasar dan hala tujuannya sendiri. Sifat seorang pemimpin adalah memandu arah ke mana hendak pergi, bukannya seseorang pemimpin itu menurut ataupun mengikut apa saja yang dikenaki oleh pengikutnya. Tidak boleh ada di kalangan pimpinan PAS yang terlalu lunak dengan rakan tahaluf. Tidak kiralah A ataupun B, maka kedua-dua pihak ini perlu diberikan perhatian. Kita mesti berpegang dengan prinsip kita, berpegang teguh dengan pegangan kita kerana kita ada dasar dan hala tuju kita sendiri. Maka tidak munasabah tentulah senian jika kita duduk eh kita duduk berjiran Namun jiran kita yang menentukan ikan apa yang kita nak kena beli. Lauk apa yang yang nak kita masak. Eh, jangan sampai kita kita berjiran, kita ada sempadan jiran kita. Kalau kita tengok selain ada orang nak masuk ke rumah jiran kita, waktu dia tak ada, kita boleh tolong kau dia, kita beritahu dia. Kita ingatkan dia tanda kita menjaga rumahnya. Tapi selain jika mana kita nak buat agenda-agenda dalam rumah kita, kita nak ubah perabot dalam rumah kita, kita nak susun benda-benda dalam rumah kita, bahkan kita nak masak apa, kita nak makan apa, itu pun nak ditentukan oleh jiran kita. Maka itu tidak patut berlaku kepada perjuangan kita. Oleh itu, para muktamirin sekalian, dalam isu PRN Melaka, Pemuda PAS Malaysia menyokong dan mendukung penuh keputusan yang telah dibuat oleh PAS Pusat dan Majlis Syurah Ulama yang telah memutuskan bahawa logo yang akan digunakan oleh PAS dalam PRN Melaka ialah logo Perikatan Nasional insya-Allah. Timbalan fungsi tetap dan para muktamadin sekalian. Dulu tamatkan. Oleh demikian buat akhirnya. Dewan Pengundi PAS ingin mengingatkan kepada seluruh para muktamadin sekalian. Mengimbau kembali pengalaman PAS bermuafakat bermuafakat dan bertahaluf. Kita menyaksikan ada sebagai pimpinan PAS yang memberikan wala dan ketaatan kepada rakan tahaluf melebihi pimpinan jemaah kita sendiri. Yang akhirnya menyebabkan perpecahan besar berlaku dalam perjuangan PAS. Dan PAS makin lemah dalam menghadapi PRU ketika itu. Dan hari ini mereka itu sudah berada di luar daripada perjuangan PAS. Dan kita doakan mudah-mudahan suatu hari nanti mereka semua kembali ke pakuan PAS dan bersama dengan perjuangan PAS insyaAllah. Justru pemuda PAS memberi amaran. Jangan ada di kalangan pimpinan dan juga ahli PAS yang mengulangi perkara tersebut. Berilah sepenuh walak dan sikah kita kepada Tuan Guru Presiden dalam memimpin bahtera perjuangan PAS yang besar ini. Oleh itu apabila pimpinan PAS yang diketuai oleh timbat oleh Tuan Guru Presiden telah memutamatkan kata putus maka tidak boleh ada walaupun seorang di kalangan pimpinan dan juga ahli PAS yang menyanggah dan bertentangan dengan arahan Tuan Guru Presiden. Selagi keputusan belum dimutamatkan, kita boleh memberikan pandangan. Namun apabila keputusan telah pun dimutamatkan, wajib ke atas kita untuk sami'na wa ta'ana. Buat akhirnya, timbalan Pengurusi tetap Kenapa Mak Dr. Kali tersekat-sekat? Pemuda ingin berikan beberapa solusi terhadap apa yang berlaku pada hari ini Buat akhirnya timbalan pengurusi tetap ha, Dia pemuda menggariskan empat cabaran utama Dalam menentukan muafakat politik PAS untuk menuju PRU ke-15 Pertama adalah undi 18 Data dari SPR menunjukkan unjuran peningkatan undi anak muda yang begitu besar dan sangat ketara. Panjang Pertambahan 5.8 juta pengundi baru melalui pendaftaran secara automatik menjadikan jumlah peratusan pengundi muda di setiap kerusi DUN dan parlimen sama ada Mahpili 50% jumlah pengundi bahkan ada kerusi-kerusi yang sampai ke 60%. Maka ini janji pemuda pas insya-Allah. Maka sikap rata-rata anak muda yang tidak berparti menjadi cabaran kepada kita. Lebih-lebih lagi anak muda semakin hilang cakna mereka terhadap politik. Antara sebabnya cakna mereka rimas melihat pertumbungan dan perbalahan yang tidak sudah-sudah oleh orang-orang politik. Buktinya pengundi muda berani buat keputusan pada PRU yang lalu. Lalu menukar kerajaan yang sedia ada kepada kerajaan yang baru. Maka pemuda PAS menyedari undi 18 adalah tanggungjawab besar yang perlu digalas oleh pemuda dan pemuda sedia beraksi untuk memimpin anak muda. Dalam PRU ke-15, pemuda PAS yang ada pada hari ini akan beraksi sebagai anak muda bagi mendepani undi 18. Sila tamatkan Ustaz. Timbalan Mustafa yang saya kasi, maka itulah antara isi-isi yang penting yang ingin dinyatakan oleh pemuda dan mudah-mudahan kita dapat memahami segala isi-isi penting ataupun segala saranan, ucapan yang telah diberikan oleh Tuan Presiden kepada kita dan insyaAllah mudah-mudahan dengan beberapa poin-poin telah diberikan oleh pemuda PAS Malaysia itu tadi dapat memberikan pencerahan kepada kita insyaAllah dan saya tanpa mengakhirkan ataupun tanpa buang masa lagi pada hari ini saya akhirkan ucapan saya ini dengan dua rangkap pantun untuk diberikan kepada tuan-tuan sekalian insya-Allah. Belajar mengaji ilmu tarikan dengan guru di Pulau Ketam. Berkat muafakat sentiasa diberkat. Islam dijunjung, prinsip digenggam. Tegap tiang di singgah sana, tegap berdiri di tengah istana. Ayahanda Tuan Guru Presiden teruslah mara. Kami pemuda setia bersama. Tuan fungsi tetap Dewan Pemuda PAS mohon menyokong takbir. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته